Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Dr. Saiful Hazri dan para penonton. Nama saya Elmi Ridwan Hazmi bin Jaimi, bernomor matriks BB231-10861. Saya amat teruja untuk membahas topik yang sangat penting bersama Anda semua. Hari ini kami akan membentangkan tentang etika berteraskan agama mempengaruhi sosial dan budaya di Malaysia. Pertama-tama, mari kita memahami konsep etika. Secara umumnya, etika mencakup sifat dan perbuatan yang mencerminkan prinsip moral. Namun, menurut Kamus Dewan edisi keempat, etika juga boleh didefinisikan sebagai prinsip moral yang menjadi pedoman individu ataupun kelompok. Namun, setiap individu mempunyai etika yang berbeza antara satu sama yang lain. Hal ini disebabkan oleh berlakunya perbezaan pengalaman yang dilalui oleh seseorang individu. Walau bagaimanapun, etika boleh dibedakan dengan sifat baik ataupun buruk. Berdasarkan pemerhatian, saya mendapati bahwa setiap pelajar Universiti Malaysia Sabah, UMS, akan memberi dan mengucapkan salam kepada pensyarah mereka ketika bertemu di waktu kelas maupun di luar waktu kelas, sebagai tanda kehormatan mereka kepada guru. Perkara ini boleh didefinisikan sebagai etika yang baik terhadap kelakuan individu, manakala perbuatan seperti membuang sampah merata-rata boleh didefinisikan sebagai etika yang buruk. Oleh itu, kami berpendapat pengalaman seseorang individu sangat berpengaruh kepada etika dan perbuatan mereka. Bak kata pepatah, bagaimana acuan begitulah kuinya. Sekarang ayo kita membahas tentang agama. Agama pada lazimnya bermakna kepercayaan kepada Tuhan atau sesuatu kuasa yang gaib dan sakti seperti dewa, dan juga amalan dan institusi yang berkait dengan kepercayaan tersebut. Agama dan kepercayaan merupakan dua perkara yang sangat berkaitan, tetapi agama mempunyai makna yang lebih meluas, yaitu merujuk kepada satu sistem kepercayaan yang kohensif, dan kepercayaan ini adalah mengenai aspek ketuhanan. Kepercayaan yang hanya melibatkan seseorang individu lazimnya tidak dianggap sebagai sebuah agama. Sebaliknya, agama haruslah melibatkan sebuah komuniti manusia. Keberagaman agama dan etnik membuatkan Malaysia menjadi negara yang istimewa, tetapi menjadikannya sebuah tantangan utama dalam mencapai kesatuan dan kemajuan. Oleh itu, kami percaya bahwa penerapan etika berteraskan agama dapat menjadi fondasi kuat untuk membangun kesatuan dan kemajuan di negara kita. Sebagai kesimpulan, etika tidak hanya tentang norma dan nilai, tetapi juga tentang cara kita mempraktikkan nilai-nilai tersebut dalam kehidupan sehari-hari. Dengan melaksanakan etika berteraskan agama, kita dapat membentuk masyarakat yang lebih harmoni dan mendorong pertumbuhan positif kepada negara. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Saya akan serahkan kepada ahli selanjutnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama diberi Muhammad Afiq bin Muhammad Judah, pemegang nomor metrik BB231100743. Saya ingin membentangkan etika berteraskan agama yang mempengaruhi sosial dan budaya di Malaysia. Yang pertama, menurut pandangan agama Islam. Agama Islam mula tersebar dalam masyarakat Melayu selepas pertapakan agama Hindu di tanah Melayu. Tersebarnya agama Islam pada abad ke-12 melalui peranan pemerintah, mubalik, perkawinan dan perdagangan. Bukti kewujudan agama Islam di tanah Melayu yaitu penemuan batu bersurat di Kuala Terengganu yang bertahun dan bertarikh 702 Hijrah yang membuktikan kedatangannya agama Islam di tanah Melayu. Mengikut pandangan agama Islam, etika yang dapat kita ambil yang pertama ialah menghormati agama lain. Bismillahirrahmanirrahim. Untukmu agamamu dan untukku agamaku. Al-Quran, Surah Al-Kafirun, ayat 5 hingga 6. Yang bermaksud, agama Islam tidak memaksa agama lain untuk menganut agama Islam. Buktinya merujuk perkara 11-1 Perlembagaan Persekutuan, melindungi kebebasan beragama dan menyatakan setiap individu berhak mengamalkan agamanya sendiri. Jelasnya, agama Islam mengajar kepada kaum mukmin untuk agar bertoleransi dalam beragama. Yang kedua ialah etika berpakaian. Etika berpakaian dalam agama Islam memainkan peranan penting dalam masyarakat Malaysia pada hari ini. Agama Islam
menekankan pemakaian yang menutup aurat dan sopan. Hal ini telah menyebabkan kewujudan persekitaran sosial lebih hormat dan harmoni dalam kumpulan masyarakat yang menekankan etika berpakaian di Malaysia. Yang ketiga, etika membentuk akhlak. Agama Islam dapat membentuk akhlak. Etika daripada agama Islam membentuk akhlak manusia dan menjamin kesejahteraan hidup bermasyarakat di Malaysia. Ikatan agama dengan akhlak amat penting kerana akhlak tidak akan mantap tanpa agama yang bersifat sementara yang perlu bimbingan agama. Orang yang berpendidikan agama lebih terarah mengamalkan nilai akhlak Islam dan berpegang pada agama yang kukuh untuk menghadapi cabaran dalam hidup. Contoh akhlak ialah tawakal, rendah hati, pemaaf, jujur, syukur dan sabar. Yang terakhir, kesan terhadap pemerintah. Mengikut pandangan agama Islam, Islam juga memberi kesan terhadap pemerintahan di Malaysia. Buktinya, sistem raja berperlembagaan yang menggunakan agama Islam sebagai agama persekutuan di Malaysia. Kepimpinan Malaysia juga terrajui melalui pemilihan raya yang diwakili rakyat atas pilihan rakyat yang membuktikan keadilan dalam beragama Islam. Konsep agama Islam lebih diterapkan dalam Malaysia untuk mewajibkan masyarakat membayar cukai dan zakat bagi perbelanjaan pembangunan negara. Ini membuktikan bahawa agama Islam diterapkan dalam sistem pemerintahan di Malaysia. Itu sahaja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Ashraf bin Anwar, nombor matriks BB23110764. Pada hari ini saya akan membentangkan tentang etika berteraskan agama Hindu dalam mempengaruhi sosial dan budaya di Malaysia. Sebelum saya melanjutkan pembentangan saya, izinkan saya terlebih dahulu memperkenalkan serba sedikit tentang agama Hindu. Antara kebudayaan yang dianggap penting dalam perbincangan mengenai alam Melayu serta menarik perhatian ramai ialah agama Hindu. Hal ini kerana tumpuan terhadap etika Hinduism ini antaranya meliputi soal peranan dan sumbangannya dalam pembinaan tamadun di Kepulauan Melayu. Agama Hindu ini juga ialah agama ketiga terbesar di dunia dan merupakan agama utama di benua India, meskipun India ialah agama yang dianggap sekular. Seterusnya, pengaruh Hindu. Agama Hindu ini merupakan agama yang lebih awal sampai di Malaysia berbanding dengan agama Islam. Agama Hindu mempengaruhi sosial di Malaysia dengan memupuk kehidupan tanpa keganasan ataupun menyakiti orang lain. Kepercayaan ini menjelaskan bahawa ramai orang penganut Hindu mengamalkan pemakanan sayur-sayuran. Selain itu juga, pengaruh agama Hindu dari kebudayaan, sosial etika dan tamadun agama Hindu juga telah tersebar ke negara Sri Lanka, Burma, China, Cambodia, Malaysia dan Kepulauan Melayu. Pengaruh agama Hindu juga dapat menarik perhatian pihak orientalis barat bagi mengkaji etika Hinduism di atas masyarakat timur, khususnya di alam Melayu. Agama Hindu juga memisahkan para penganut Islam dari asas-asas akidah dengan menjadikan agama itu tidak berperanan besar dalam kehidupan mereka. Hal ini kerana golongan Hindu meletakkan Islam sekadar berperanan dalam urusan ibadah dan upacara peragamaan sahaja seperti perkahwinan. Selain itu juga, tumpuan terhadap etika Hinduism ini antaranya meliputi soal peranan dan sumbangannya dalam pembinaan tamadun di dalam gugusan Kepulauan Melayu. Terakhir, peredaran massa. Apa yang menarik tentang perkembangan Hindu ini ialah agama Hindu ini tidak pernah disebarkan melalui penaklukan, penjajahan, peperangan ataupun sebarang bentuk keganasan. Jadi disebabkan itu terdapat dua cabang utama tubuh daripada agama Hindu, iaitu Buddha dan juga agama lain. Selamat pagi, nama saya Jenny Chen Pei Fung, bernomor matriks BB23110811. Pada pagi ini, saya ingin berkongsi dengan Anda mengenai peranan yang penting yang dimainkan oleh agama Buddha, terutama dalam membentuk etika dan nilai-nilai yang mempengaruhi masyarakat Malaysia. Agama Buddha yang berasal daripada kehidupan Siddhartha Gautama atau Buddha telah menyebarkan ajarannya ke seluruh Asia, termasuk Malaysia.
Dalam pembentangan ini, kita akan meneliti bagaimana etika berteraskan agama Buddha telah memberikan dampak yang signifikan dalam kehidupan sosial dan budaya masyarakat kita. Yang pertama adalah Pancasila dalam kehidupan agama Buddha. Agama Buddha memberikan ajaran prinsip-prinsip moral yang dikenali sebagai Pancasila. Ini adalah panduan moral untuk individu yang ingin memasuki kehidupan agama Buddha. Menjalani kelima nilai seperti tidak membunuh, tidak mencuri, tidak menipu, dan lain-lain dianggap sebagai penerapan dasar, yaitu kebenaran dalam kehidupan sehari-hari. Pancasila mempunyai tujuan untuk memastikan manusia hidup bersama dalam masyarakat yang beradab dan saling menghormati satu sama lain. Selain itu, Pancasila juga bertujuan untuk menjadi titik awal perkembangan spiritual menuju pembebasan. Seterusnya adalah konsep karma dalam masyarakat Malaysia. Konsep karma dalam agama Buddha telah membentuk pandangan masyarakat Malaysia terhadap tindakan dan tanggung jawab individu. Masyarakat kita percaya bahwa karma menyebabkan kelahiran kembali bagi umat, dan keyakinan bahwa perbuatan baik akan menghasilkan akibat yang baik dan perbuatan jahat akan menghasilkan akibat yang jahat. Individu cenderung untuk bertindak dengan bijak dan bertanggung jawab dalam kehidupan mereka. Konsep ini mempengaruhi cara hidup individu berhubungan dari hubungan sosial hingga tanggung jawab di tempat kerja. Selain itu adalah amalan sosial dalam komuniti Buddha. Amalan sosial juga menjadi salah satu etika dalam agama Buddha yang mengaruhi budaya dan sosial masyarakat Malaysia. Komuniti Buddha di Malaysia terlibat dalam berbagai aktiviti amal seperti membantu golongan miskin, golongan warga emas, dan kanak-kanak yang memerlukan. Contoh yang mencolok adalah komuniti Buddha Nalanda yang menyediakan kelas tambahan percuma untuk anak-anak yang memerlukan dan memastikan mereka mendapat pendidikan yang berkualitas. Seterusnya adalah kebebasan beragama. Agama Buddha juga memberikan kebebasan kepada masyarakat untuk beragama. Nilai-nilai agama Buddha mengajarkan kita untuk menghargai dan menghormati kebebasan beragama individu dan memastikan setiap individu mempunyai hak dalam mempraktikkan agamanya tanpa tekanan dan diskriminasi. Ini sesuai dengan realiti Malaysia yang merupakan negara daripada berbagai agama dan etnik. Akhir sekali adalah pendidikan dan pemahaman yang mendalam. Dalam konteks pendidik, etika berteraskan agama Buddha menggalakkan pembelajaran dan pemahaman yang mendalam. Pengetahuan yang mendalam berkaitan dengan etika bermoral dianggap sebagai kunci kebijaksanaan untuk mencapai kehidupan yang baik. Pemahaman ini menciptakan generasi muda yang memiliki etika, moral, dan toleransi yang lebih tinggi. Secara keseluruhannya, etika berteraskan agama Buddha telah memainkan peranan yang signifikan dalam membentuk masyarakat Malaysia yang beragama, toleransi, dan penuh hormat terhadap perbezaan. Nilai-nilai moral dan etika yang dianut oleh agama Buddha telah mencipta lingkungan sosial dan budaya yang damai dan seimbang di negara ini. Terima kasih kerana mendengar dan memberikan perhatian kepada saya. Selamat pagi dan salam sejahtera. Saya Ibn Chung Ziken, nombor matriks BB23110-580, ingin membentangkan peranan yang penting yang dimainkan oleh agama Kristian untuk mempengaruhi masyarakat di Malaysia. Agama Kristian terdapat dua perjanjian, iaitu Perjanjian Baru dan Perjanjian Lama. Perjanjian Baru adalah janji yang telah dibuat oleh Tuhan kepada umat manusia yang menyatakan bahawa ia akan mengampuni dosa dan memulihkan persekutuan dengan mereka yang hatinya tertuju kepadanya. Untuk Perjanjian Lama, ia adalah janji yang telah dibuat Tuhan kepada umat manusia yang menyatakan bahawa ia akan mengampuni dosa dan memulihkan persekutuan dengan mereka yang hatinya tertuju kepadanya. Saya akan menjelaskan isi kandungan yang ada dalam Perjanjian Lama. Yang pertama ialah terdapat 10 hukum yang patut diamalkan oleh umat Kristian, iaitu The Ten Commandments.
Perjanjian Lama adalah ciri perintah agama Kristen dan moral yang diiktiraf sebagai asas moral dalam beberapa agama Abrahamik, termasuk Gereja Katolik. Perintah-perintah tersebut penting kerana mengekalkan kesihatan dan pertumbuhan rohani yang baik kepada umat-umat Kristen. Dalam 10 hukum ini, ia merupakan cerminan kepada fikiran Tuhan. 10 hukum ini bertujuan untuk memberitahu umat Kristus sifat Tuhan yang sebenar dan mengajar bahawa Tuhan adalah kudus, murni, dan serta kasih. Ia dapat membuat umat Kristus menyedari bahawa Tuhan dan perintahnya bersifat kekal dan wujud. Teladan yang Tuhan beri kepada umat Kristus juga membuat mereka dapat hidup beriman di hadapannya. 10 hukum yang ada ialah: yang pertama, mempercayai Trinity; yang kedua, tidak menyembah patung atau berhala yang menyerupai objek di langit dan di bumi; yang ketiga, tidak menyebut nama Tuhan secara sembarangan; yang keempat, tetaplah ingat dan mensucikan hari Sabat; yang kelima, menghormati ayah dan ibu; yang keenam, jangan membunuh; ketujuh, jangan berzina; kedelapan, jangan mencuri; kesembilan, jangan berdusta; dan akhir sekali, jangan mengingini rumah sesamamu. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Saya Franklin Juna Joseph, nomor matriks BA 23110271. Jadi pada hari ini saya akan menceritakan atau membentang nilai atau etika sesuatu agama mempengaruhi sosial dan budaya di dalam negara Malaysia. Jadi pada hari ini saya akan membentangkan etika agama Kristen dalam mempengaruhi sosial dan budaya di dalam negara Malaysia. Jadi pertama sekali, agama Kristen dapat dibahagikan kepada dua bahagian, yaitu Perjanjian Baru ataupun Perjanjian Lama, ataupun dikenali sebagai New Testament dan Old Testament. Jadi pada hari ini saya akan membentangkan atau menceritakan mengenai New Testament ataupun Perjanjian Baru dalam kitab agama Kristen. Jadi pertama sekali adalah Perjanjian Baru adalah janji yang telah dibuat oleh Tuhan kepada umat manusia yang menyatakan bahwa Ia ataupun Tuhan akan mengampuni dosa dan memulihkan persekutuan dengan mereka yang hatinya tertuju kepada dirinya, di mana Tuhan akan mengampuni setiap dosa umat manusia ataupun orang Kristen apabila mereka hati mereka tertuju kepada Tuhan. Jadi yang seterusnya adalah dalam Perjanjian Baru ini juga, dalam Perjanjian Baru ini mempunyai nilai-nilainya yang tersendiri ataupun etikanya yang tersendiri yang dapat mempengaruhi kehidupan seharian seseorang, sosial dan budaya. Contohnya adalah mengutamakan etika, jangan menghina orang lain, Tuhan sebagai teladan, dan jangan menipu. Keempat-empat nilai ataupun etika tersebut merupakan salah satu bukti atau contoh etika agama Kristen yang dapat mempengaruhi sosial dan budaya di dalam negara Malaysia. Seterusnya adalah dalam Perjanjian Baru ini juga ia mengajarkan umatnya untuk berbuat baik sesama manusia, di mana dalam nilai kehidupan seharian yang terdapat dalam Perjanjian Baru juga ada menyentuh mengenai mengutamakan etika dalam kehidupan seharian. Oke, seterusnya kita akan beralih kepada bagaimana etika agama Kristen dapat mempengaruhi sosial dan budaya di dalam negara Malaysia. Yang pertama adalah jangan menghina orang lain. Jadi dalam etika agama Kristen ada menyebut atau menyatakan bahwa sesama manusia ataupun sebagai umat Kristen, mereka dilarang untuk menghina orang lain, tidak mengira bangsa, agama, ataupun sebagainya. Jadi jangan menghina orang lain dengan menghormati orang lain
adalah untuk memastikan masalah sosial tidak berlaku seperti rasis terhadap seseorang dari segi warna kulit, rupa, dan sebagainya lah. Dan jangan menghina orang lain ini pula merupakan dengan adanya sikap ataupun etika yang diajarkan dalam agama Kristen ini dapat mewujudkan interaksi sosial yang positif dalam kalangan rakyat di Malaysia. Seterusnya adalah yang kedua adalah kasihilah musuhmu, di mana kasihilah musuhmu ada tertulis di dalam kitab agama Kristen, di mana kasihilah musuhmu adalah satu tindakan ataupun perbuatan yang sangat berat ataupun sulit bagi umatnya sendiri untuk melaksanakan apa yang telah diajarkan oleh tokoh umat Kristen, yaitu Tuhan Yesus sendiri, di mana kasihilah musuhmu yang bermaksud mengasihi sesama manusia dapat mengelakkan sesuatu agama, bangsa, dan budaya saling salah paham antara satu sama yang lain. Dan etika agama Kristen ini mempengaruhi seperti mengasihi musuh sesama manusia dapat mengajarkan dan melatih penganutnya untuk berbuat baik sesama manusia sendiri. Jadi kasihilah musuhmu ini adalah merupakan etika agama Kristen yang mengajar umat Kristen untuk sentiasa mengasihi semua musuh yang ada pada diri mereka, ataupun mengasihi musuh yang melakukan kejahatan terhadap mereka. Siapa saja musuh bagi umat Kristen, mereka diajar untuk mengasihi musuh mereka sendiri. Ini bertujuan untuk memastikan tidak berlakunya kesalahpahaman ataupun perasaan tidak puas hati antara satu sama yang lain. Dan yang terakhir adalah etika agama Kristen yang terakhir adalah Tuhan sebagai teladan. Dalam agama Kristen, masyarakat ataupun penganut agama Kristen diminta untuk menjadi serupa dengan Kristus adalah menjadi orang yang dipenuhi oleh kasih, yang tidak melakukan kejahatan walaupun telah diperlakukan dengan kasar. Menjadi Tuhan sebagai teladan ini menjadikan umat ataupun penganut agama Kristen untuk menjadi serupa, yang dipenuhi dengan kasih dan menjadi serupa dengan Tuhan. Tidak bermaksud individu tersebut menjadikan dirinya Tuhan, tidak bermaksud begitu, namun mempunyai maksud di sebaliknya, di mana niat ataupun hati seseorang penganut agama Kristen tersebut diminta untuk berbuat baik yang sentiasa dipenuhi dengan kasih, agar dapat mempengaruhi kehidupan ataupun nilai penganut agama Kristen tersebut, di mana nilai diri yang dibawa oleh penganut agama Kristen tersebut dapat mempengaruhi sosial dan budaya di dalam negara Malaysia. Hal ini dilakukan bertujuan karena di dalam negara Malaysia kita mempunyai pelbagai budaya, agama, dan bangsa yang berbilang di dalam negara Malaysia. Ini menjadikan salah satu agama Kristen dapat menghormati agama lain, budaya, kaum yang terdapat di dalam negara Malaysia. Selain itu, semua perbuatan yang dilakukan semua berpaksikan kepada etika perbuatan yang saling mengasihi antara manusia. Jadi dalam agama Kristen ini adalah etika ataupun nilai yang telah diajarkan oleh tokoh umat Kristen yang sendiri, ada tokoh ataupun teladan bagi umat Kristen, yaitu Tuhan Yesus. Tuhan Yesus telah mengajarkan perbuatan yang saling mengasihi antara sama manusia, di mana jangan menghina orang lain, kasihilah musuhmu. Tuhan sebagai teladan adalah ataupun merupakan etika yang mengajarkan umatnya untuk saling mengasihi antara manusia, yang dimana pada akhirnya nilai yang diterapkan dalam diri umat Kristen ini menjadikan mereka dapat menghasilkan individu ataupun manusia yang dipenuhi dengan etika agama masing-masing, di mana etika agama yang tersendiri membawa kepada kebaikan dan kestabilan sosial dan budaya di dalam negara Malaysia. Ya, Sekian dan terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aminur Nikman bin Ali Hasan. Nomor matriks BB 23161079. Hari ini saya menyimpulkan berkenaan etika berteraskan agama mempengaruhi sosial budaya di Malaysia. Bagi agama Islam, nilai dan ajarannya menjadi asas kepada semua aspek kehidupan masyarakat Malaysia dari segi adat resam, bahasa, makanan, dan etika sosial. Ianya juga memupuk nilai kesederhanaan, kesejahteraan sosial, dan perpaduan antara etnik dan agama. Bagi agama Kristian pula, etika agama mengajarkan kepada semua penganut untuk mematuhi dan mengaplikasikan ajaran Yesus dalam diri penganut agama Kristian, di mana semua ini mempengaruhi persekitaran sosial dan budaya sesuatu kaum di Malaysia. Sebagai contoh, budaya seperti minum arak dan wine dilarang dalam kitab, namun etika atau nilai-nilai kehidupan yang diajarkan oleh Tuhan melalui kitab orang Kristian dapat mempengaruhi sesuatu budaya tersebut. Bagi agama Hindu tidak pernah menyebarkan agamanya melalui perperangan, penjajahan, dan kekerasan. Akan tetapi, penyebaran ini melalui cinta, simpati, kemanusiaan, dan kebajikan. Mereka membawa budaya dan keyakinan dari tanah asal sepanjang penjajahan Inggris. Untuk hukum karma, setiap tindakan akan mendatangkan balasan baik atau buruk dalam kehidupan selanjutnya, mendorong kesedaran akan keharmonian dan kehidupan yang damai antara sesama. Agama Buddha memberi impak yang signifikan pada masyarakat dan budaya di Malaysia. Ajaran Buddha yang berasal dari India dan tersebar di berbagai wilayah Asia termasuk Malaysia. Prinsip etika dibentuk dalam mempengaruhi norma sosial dan budaya. Prinsip moral membantu dasar hubungan sosial dan interpersonal yang membantu mengarahkan sebuah negara menuju kedamaian dan toleransi. Etika agama Buddha ini memberi kebebasan beragama dan menghargai hak individu. Hubungan antara etika dan agama itu rapat. Etika mengajarkan nilai baik dan buruk melalui akal fikiran dan hati seseorang, manakala agama mengajarkan nilai baik buruk melalui kitab suci mengikut kepercayaan masing-masing. Fungsi kedua-duanya adalah mempengaruhi sosial dan budaya masyarakat kita yang merujuk kepada tingkah laku moral manusia dan bagaimana bertindak dalam keadaan tertentu. Setiap agama dan sistem nilai dan etika yang mantap akan memastikan sesebuah masyarakat akan membangun dalam konteks berpedoman.